استغفر <applause> الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك وعليك ما استطعت اعوذك من شر ما صنعت وبلك بنعمتك علي وابو بذنبي فانه لا يغفر الذنوب الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا وانا على من شر ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يؤلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبيسر ولا تعسر بتمم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا اله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبه له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا منجا من الله إلا إليه أما بعد Ayuhal mu'minun itaqullah usikum wa ya bitaqullah faqad fazal mutaqun Sinan Jum'ah yang mulakan Allah SWT Para penuntut RAF Akademi Muslimin Muslimat hadirin dan hadirat Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hamba yang benar-benar bersyukur Amin Ya Rabbal Alay Alhamdulillah syukur pada Allah bertemu lagi kita pada malam yang penuh barakah ni Dalam siri Munajat Umat, Alhamdulillah Untuk kita lazimi setiap malam, untuk kita sentiasa Mengisi masa kita, malam kita. Ataupun pengakhiran malam kita. Kalau ikutkan Mas Sihib. Yakni, menghampiri pukul 12 lah. Penutup lah. Ini rancangan penutup lah ni, Jemaah sekalian Macam TV, apa, dulu kan. Sebelum, akhir siaran tu kan. Ada acara di akhir siaran. Ha, inilah rancangan akhir siaran. InsyaAllah. <tuh> Tapi, biasa memang kita akan bersiaran selama 2 hari lah. Ha, malam ni dah malam ni, um, masuk ke esokan hari ha. Jadi dua hari Ah jadi alhamdulillah Allah izinkan kita setiap malam bersiaran untuk kita duduk dalam majlis ilmu, Iaitu majlis zikrullah munajat umat. Insya-Allah yang telah kita lazimi sejak PKP tempoh hari 2019 sampailah ke hari ini jemaah sekalian. Baik, munajat umat ni adalah satu anugerah daripada Allah SWT hasil daripada istiqomah daripada awal sehingga ke hari ini jemaah sekalian. Mungkin okay, yang baru, ahlam wa sahlan wa marhaban mikro. Selamat datang ke PC ataupun siri pengajian kita. Tafsir kehidupan. Kita Tafsir kehidupan. Ia ini kita <tuh> merungkai permasalahan-permasalahan kehidupan. -permasalahan sudut pandang kehidupan. Uh, bagaimana kita nak mengupas permasalahan kehidupan dengan sudut pandang yang sebenar. Uh, Alhamdulillah. Uh, dan hasil uh, kita istiqomah, istiqomah dan istiqomah yang Allah uh, kurniakan uh, Yang namakan munajat umat Yang mana berwasilahkan suratul fatihah uh, Amalan umul kitab dimaskilan Amalan yang uh, orang kata apa Pembuka bagi segalanya uh, ya? Alhamdulillah Pembuka bagi segala-galanya Ini kalau kita boleh Err uh, beramal dengannya, Alhamdulillah syukur. Syukur Alhamdulillah. Eh? Kalau kita boleh istiqamah dengannya, syukur Alhamdulillah. Kerana amalan yang nampak biasa itu, yang ni baca, baca al fatihah, berdoa, orang nampak biasa. Tapi kalau kita memberikan perhatian yang sepenuhnya, dan doa ini adalah sebagai wasilah kita dengan Allah, kita sebagai hamba, Allah sebagai pencipta, maka kita meminta kepadanya bukan sekadar uh, kita ni uh, berhajat mesti dapat tidak itu memang kita berhajat memang kita kena minta dengan Allah udunni astajib lakum tapi yang lebih jauh lebih besar daripada itu adalah melatih sifat kehambaan kita nak melatih biar kita ni sentiasa, sentiasa meminta kepada Allah kita fakir ilallah kita nak rasa diri kita ni sentiasa uh, bergantung harap kepada Allah melalui apa doa doa Majlis Mas sekalian, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillah. Ha. Yang di TT semua okey. Lain okey. So far okey. Eh? Di FB okey. Alhamdulillah syukur. Ha. Yang penting uh, macam mana pun keadaan macam tadi kan. <tuh> Maghrib. saya tengah bincang tentang hakikat yang ada masuk di sana. Kita masuk tajuk hakikat yang ada. Memang itulah hakikatnya Mas sekalian. Anda live teruslah. lah. Ha, ada tapi tak boleh nak tak boleh nak dengar. Macam itulah. Alam ni wujud. Tapi kita tak boleh dapat mesej daripada Allah SWT. Jadi sia-sia. Walhal alam ni Allah jadikan punya maksud yang tersirat yang perlu kita dapatkan mesej. Yang nampakkan pesanan. Yang penting. Ia ni tentang tanda-tanda kebesaran Allah. Tapi kita pekak. Kan? Ha, pekak. Jadi pekak tak boleh dengar. Bila tak boleh dengar. Kalau beri peringatan. Kalau orang begitu depan tu ada lubang, kita tak dengar. Depan tu ada lubang, kita tak dengar. Bawa laju, memang menungging. Eh? Bila kita tak ada pendengaran, kita sekadar melihat tapi kita tak dengar penjelasan, maka kita tak akan dapat apa-apa iktibar. Ha? Kita hanya melihat tapi tidak mengambil iktibar. Jadi itulah pengajaran kehidupan kita. Ha? Yang mana Allah suruh kita melihat, yang mana pada kita melihat itu, mesti kita mendengar sekali. Sam awal basar. Sama wal basar. Sama wal basar. Sama, sama mendengar, basar melihat. Dia mesti kombinasi dua tu jumlah sekalian. Eh? Kalau kita tidak boleh melihat, ya? kita hanya boleh mendengar. Kalau kita boleh mendengar saja, tidak boleh melihat. Jadi, ada perkara yang tidak tercapai maksud di situ. Kita nak kedua-duanya sekali. Mendengar dan melihat. Mendengar dan melihat. Mendengar perbahasan tentang kebesaran Allah. Melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Hmm. Ha, nah? Jadi, istilahnya mah yang mulakan Allah SWT. Sebab tu penting kita kena latih. Ini adalah latihan. Latihan yang mesti kita ulang dan ulang dan ulang dan ulang. Eh? Jadi, insyaAllah jemaah sekalian. Okay. Moga-moga dengan kita lazimi antara kita munajat umat ini insya-Allah. Ha? Insya-Allah Allah akan bantu kita. Ha? Bantu untuk makin lama kita berada dalam pengajian ini, makin lama kita beramal dengan munajat umat ini, makin makin tersingkaplah. Ha? Perkara yang paling penting iaitu untuk melihat dan mendengar. Hati kita ni tidak lagi terhijab dengan kebendaan. Ha, tidak lagi peka dengan peringatan. Ha. Alhamdulillah antara poin yang saya tekankan tadi antara ilham yang Allah bagi ialah usaha yang ada. Eh, bila sebut tentang Allah, yang ada hanya Allah. Yang ada mawujud yang ada mawujud illallah hanya Allah Allah tu wujud bersifat ada yang ada hanya Allah maka bila yang ada hanya Allah maka Allah mengadakan segala-gala apa yang kita tiada. Baik. Maka bila ada hanya Allah, maka apa syariat kita? Ha? Apa syariat kita? Syariat kita adalah datang ke rumah Allah. itu ha, saya tekankan tadi. Bagi orang lelaki, bagi orang perempuan, membangunkan rumahnya sebagaimana rumah Allah masjid. Kalau di masjid ada solat jemaah, di rumah pun solat jemaah. Kalau di masjid solat awal waktu, di rumah pun solat awal waktu. Kalau di masjid ada ta'lim, ada tazkirah, maka di rumah pun pasang ataupun dengan tazkirah online pasang. Hidupkan suasana rumah. Itu syariat di rumah sekalian. Tengok. Nah, syariat. <tuh> Allahumma salli ala silam Muhammad wa ala silam Muhammad. Nah, baik. Jadi, antara poin juga yang saya tekankan tadi adalah Usaha tidak menyatakan hasil. Usaha tidak menyatakan hasil. Usaha hanya menyatakan akal. Usaha hanya menyatakan akal tidak menyatakan hasil. Usaha yang ada hanya menyatakan kita berakal. Itu saja. Tapi tidak menyatakan hasil kita. Sebab ada ketika hasil kita tidak berkadaran dengan usaha kita. Kadang-kadang usaha kita pula beria-ia tapi hasilnya tak seberapa. Maka sebenarnya hasil ini adalah tertentu atau tertakluk pada Allah yang maha ada. Allah yang mengadakan apa hasil bagi setiap apa yang kita usaha. Bukan usaha yang menentukan hasil. Ha, itu. Jadi, setiap penghasilan yang terhasil di alam dunia kita yang kita nampak ada hasilan dan sebuah rupa benda, hasilan duit ke hasilan kerja, apa hasilan-hasilannya ada? Haza min fadli rabbi. Itu semua kurnian Allah. Maka dengan itu, kalau kita faham hasil itu tidak tertakluk pada usaha, tidak tertakluk pada manusia, ianya hanya tertakluk kepada Allah, maka kita akan menjaga syariat Allah. Itu sebenarnya walhasilnya begitu. Kalau kita nampak bahawasanya usaha kita ini tidak mampu mempengaruhi hasil, Maka apakah yang boleh mempengaruhi hasil? Allah. Ketika kita berusaha, pastikan kita berharap kepada Allah. Bukan berharap pada usaha. Kita berharap kepada Allah yang menghasilkan hasilan yang agak setimpal dengan usaha kita. Kalau kita usaha banyak, ya Allah mudah-mudahan, ya Allah. Terhasillah apa yang aku usahakan. Bukan masuk usaha banyak, konfor dapat banyak. Tidak je masalah. Intikot sebagai orang beriman kena jelas. Ha, ini antara saya tekankan tadi, Usaha tidak menyatakan hasil. Usaha hanya menyatakan akal. Hmm. Uh, itulah tawakal Ustaz. Usaha selebihnya tawakal. Susunan kita yakin tawakal doa usaha. Usaha last sekali. ini uh, pengajian hakikat kehidupan. Yakin dulu. Yang ini iman. Bila iman serahkan urusan apa yang kita nak tadi. Urusan rezeki. Serahkan urusan rezeki. Itu tawakal kepada Allah. Sebab apa Nabi kata lepas usaha tawakal? Sebab ada orang dia tidak bertawakal kepada Allah. Dia bertawakal kepada usaha. Sebab tu Nabi kata lepas usaha kamu tawakal. Walhal dia tawakal dulu kemudian usaha. Ha, tapi setengah orang dia tidak ber, dia tidak bertawakal kepada Allah. Dia bertawakal kepada usaha. Akhirnya susunannya tawakal kembali. Lepas usaha tawakal kepada Allah. Walhal yakin usaha nombor tiga. Nombor empat lah sekali. Us yakin tawakal doa, usah. Kalau secara akli, kalau kita faham contoh, nak makan. Us makan dulu ke doa dulu? Makan dulu. Takkanlah lepas makan baru kita nak berdoa, nak baru nak tawakal kepada Allah, terpulang. Saya tawakal ni. Eh? Dah makan nak kenyal, saya tawakal lah kepada Allah. Ada racun ke, tak ada racun ke, sihat ke. Ha. Itu terbalik. Patutnya, yakin bahawa makanan ni adalah anugerah Allah. Kemudian tawakal, serahkan urusan rezeki ni urusan uh, muadarat manfaat kita serah pada Allah. Kemudian kita berdoa. Allah bismillah uh, Allah mabarakna fi ma razaqna wa bismillahi ala wa barakatillah. Ala wa barakatillah. Makan. Ha tu masuk dia. Ha pembahasan kita kita susun dengan jelas ya. Eh? Usahanya menyatakan akal semata-mata. Khair. Maka susunannya yakin tawakal, doa dan usaha. Usaha pastikan selari dengan apa yang kita telah doa. Jangan bersanggah. Dan berdoa kemudian berusaha benda yang Allah murka. Ha? ha. Jadi sebenarnya mana memulakan Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu wa yarzuqu min haitsu la yahtasib wa yarzuqu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal ala Allah kan wa may yattaqilla tumurju pada yakin kemudian siapa yang bertawakal kemudian ciri orang bertawakal dia berdoa kan nak tawakal macam nak berdoa macam nak bertawakal kita doa macam kita malam ni kita nak bertawakal ni kita dah tahu apa hasil semua daripada Allah kan semua datang daripada Allah. apa apa kita buat? Kita kena konsisten doa lah, minta. Dan doa pula janganlah mengharapkan hasil Tunggu jadi sebab doa ni menyatakan kita hamba. Allah nak bagi tak bagi tu bukan urusan kita. Tetapi kita berharaplah kepada Allah. Haraplah. Tak salah ya Allah. Aku perlukan begitu begini kan. Maka gunakanlah ya Allah. Ya Allah, gunakan kekuatan tu aku berhadapan dengan masalah-masalah ni. ya Allah, gunakan aku jalan. Macam-macam lah kita minta lah. Tak ada masalah. Yang ini masalah, kita beramal, tetapi kita berharapkan hasil daripada amalan itu. Contoh, beramal dengan sedekah, infak. Kita tak mengharapkan duit kita banyak. Hmm. Pada duit banyak, mintalah ke Allah. Janganlah harapkan amalan kita itu. Jangan salah letak harap. Jangan salah tawakal. Ha, itu cara je jemaah sekilan. Baik. Baik, jemaah sekilan. Besok, uh, saya ada keluar subuh. Ha, keluar subuh. Uh, di uh, si jangkang eh. si jangkang jadi siapa yang ada kelapangan boleh besok subuh dah saya akan live besok dan uh, kita akan datang laki di teratak warisan Rof di Merbau Sempak kita akan mulakan talaki, pengajian sejarah dan kupasan akidah sifat 20 dan uh, kita buat dui perbahasan dengan akikat kehidupan setakat ini insyaallah saya live di, di di FB dulu nanti uh, saya akan create tak siap lagi untuk create uh, live tertutup untuk pengajian jadi yang dah uh, masuk dengan link itu alhamdulillah ada 280 lebih semua saya mohon kepada jemaah sekalian kalau ada uh, masalah untuk dapatkan kitab boleh maklumkan eh maklumkan mungkin okay, link tak dapat ke apa ke jadi mohon bantuan sahabat, sahabat yang mana yang yang sedih nak berkhidmat bantulah jemaah-jemaah kita untuk dapatkan kitab perujukan tersebut. Ada pun jemaah yang dah diinfak. InsyaAllah di hari Ahad nanti saya akan bawa. Tapi tak banyak dah 20. 20 orang ataupun 25 tak silap saya. 20 lah 5 saya dah ambil. 20 ada. InsyaAllah. Allah. Ha, jadi mana yang kita dapat. Kita boleh jumpa hari Ahad ini insyaAllah. Baik Jumaat sekali. sebelum saya nak, nak, nak masuk ke munajat umat ni. Antara kemuncak. Kemuncak. Ha, majlis kita lah munajat umat. Jemaah sekalian suka saya ingatkan. Bila kita dah dah biasa baca. Bila kita dah biasa lazimi baca Fatihah. Jangan pandang biasa-biasa. Sebab amalan Fatihah ni amalannya tinggi sekali. Saya merasainya, Jemaah sekalian. Terutama bila kita berhadapan dengan berbagai bentuk uh, cabaran kehidupan. Saya merasainya. Jadi, saya ingatkan Jemaah sekalian eh bila kita dah dengar dah dengar tentang al-Fatihah dan saya dah bagi tahu ianya adalah uh, wasilah guru saya qiraat 7 14 riwayat jadi letakkan kesungguhan sebab kalau kita tidak bersungguh di dalam meminta dan beramal dengan amalan yang besar di lain ni kita kita takkan dapat tidak akan dapat kesan dia uh, amalan ni makhluk juga kalau kita tidak anggap benda tu satu benda yang mahal dia oh, tidak akan beri apa-apa kesan jangan sampai kita uh, dah selalu baca tapi kita masih lagi tak nampak keberkasanan atau keutamaannya eh ha ah. ah. ya yeah, untuk DTT link tu tidak boleh copy paste kat sini jadi mana-mana ni boleh ah pm yang mana tu okey macam Hajar Baiti ha. Ya. Mana yang mana boleh PM Hajar Baiti Dia ada link kan Kongsikan link kan ya, Kongsikan link aa, kitab ha, okay. Sama juga yang ada di FB Bantu aa, FB boleh kot Nak kongsi link kan Nak kongsikan link buku tu di di FB eh? InsyaAllah Baik Ini mas kira saya Saya nak tegur Saya nak saya terpaksa Saya nak cakap Nak juga cakap Apabila yang bercakap itu Ini saya masuk tajuk sekejap eh? Saya masuk tajuk Baru-baru ni lah. Sebelum ni saya bagi ni kan. Tapi baru ni dia dah jadi. Jadi kayu ukur pula. Orang ambil kenyataan dia. Orang copy paste. Orang share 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 share. Apa kenyataan dia, dia mas sekalian? Kalau setara usazah pun tak mampu. Kita ni apa dah lagi? Haa ni saya. Saya amat-amat. Amat-amat orang kata apa. Uh, kalau orang yang bagi statement tu. Orang yang tak ada berapa ramai. It's, it's okay. It's okay. Tapi orang itu adalah figura agama. Agama ni menjadikan kita berbeza dari yang lain. Kita takkan jadi sama. Yang pertama, agama membezakan kita pada orang lain. Itu itu peranan agama. Wanita beragama pasti berbeza dengan wanita lain. Jadi tolong bezakan, itu yang pertama. Yang kedua, kita dapat hari ini asbab, as as agama. Contoh saja saya. Asbab agama. Eh, Bukan cari keuntungan dengan agama pun. Siapa cari ke, ke, apa, keuntungan agama, dia akan melingkup. Sekalian. Tapi dia dapat keuntungan pada agama. Orang percaya dia sebab agama. Kan? Orang percaya dia sebab dia ialah agama. Maka orang berinfab buka yasam, buka ni sebab agama. Please, siapa-siapa punya ada dalam ni. Ketika satu isu datang, isu satu datang, apa yang kena buat adalah kita kena pertahankan agama walaupun kita tak suka. Kita kena tunjuk representatif kita ni mewakili agama. Kita tak boleh mewakili diri kita. Saya, saya tak boleh. Kalau saya, saya tak boleh. Saya tak mampu, saya tak boleh. Buanglah perkataan saya tu. Awak bawa agama. Kalau sebelum ni saya tak komen pun. Kalau dia punya isteri siapa-siapa pun. Ada satu tu kan yang kata caw semua tu kan. Saya tak komen. Lentak lah dia, dia tak ada background agama. Agama ni mesti cakap ilmu, ilmu, ilmu. Contoh kalau saya tak suka orang maki saya lah. Okay, saya buat satu analogi, tamsilan. Kau okay, orang perempuan tak suka katalah poligami, Straight forward lah pelapik lapik cakap no lah. Payah no nak faham. Okay, saya tak suka poligami. Okay, saya tak suka poligami satu bab. Point dia, saya takut saya tak boleh tahan diri saya. Saya takut saya tak boleh kawal alat saya. Okay, maksudnya, kalau saya boleh ubah kenyataan tu, saya cakap macam ni. Saya tak suka orang maki saya. Eh? Sebab saya takut saya tak boleh kawal diri saya. Nanti kan saya maki balik. Okay, sekarang apa, apa tugas saya duduk ke depan ni? Apa tugas orang bagi guru ni? Walaupun kita tahu saya bukan guru, saya bukan guru, saya bukan. Kalau bukan-bukan pun bukan, kenapa tetap ceramah tetap ke depan juga? Janganlah bagi statement macam tu. Saya walaupun ada doruri ke apa ke, itu jawab dengan hakim sajalah. Tak yalah jawab depan umum. Hang tak suka hang diam. Tu saja. Bagilah emo contoh. Jawapan dia, jawapan sepatutnya kalau orang tanya, orang katalah Zaujah saya orang tanya. Apa pendapat kalau poligami? So, saya akan jawab, soalan pun salah lah. Betul kan soalan. Soalan bab takdir bukan tanya suka atau tak suka. Soalan bab takdir kita kena terima takdir walaupun kita tak suka. Yang kedua, kita kena kawal diri kita. Kita ada iman. Kita orang agama. Agama membezakan kita dengan orang yang tak mengaji agama. Apa bezanya kalau kita mengaji agama, tiba-tiba kena kat kita, oh saya tak boleh tahan, saya tak boleh tahan, nanti perangai jahat saya keluar. Maknanya kakak minta maaf cakap, ke kita menyimpan satu perangai munafik? Itu masalahnya saya. Sebab kita mengharapkan figur-figur agama ni lah yang mempertahankan syariah walaupun dia tak suka. Tolak tepilah dia tak suka tu. Sekarang ni orang tanya nak belajar. Nak belajar daripada mulut dia. Orang tanya sekarang orang ambil screenshot screenshot dah melambat-lambat. Kalau sazaz pustaka tentang kita orang ni habis tu kalau katalah pergi pada benda bukan wajib. Banyak benda bukan wajib. Contoh sunat. Amalan ni pilihan Allah. Amalan ni pilihan Allah. Jangan sebarang-sebarang cakap. Jangan sebarang-sebarang berbangga dengan rasa macam saya ni, saya ni tentu jangan cabar saya-saya jahat eh. Ha, janganlah saya cabar saya. Sekarang saya keluar perangai lama saya sekarang. Apa guna kita berubah selama hari ini? Ha. Takkan nak cerita saya ni ada saya perangai ni. Tak. Jangan. Saya tak suka. Saya pantang orang maki saya. Ha, saya pantau orang maki saya. Nanti kan? Ha, nanti karang, nanti karang keluar perangai saya. Saya, saya takut saya tak boleh kawal perangai saya. Agak-agak kalau saya jawab macam itu, adakah mencapai maksud sebagai seorang uh, penuntut atau penyebab ilmu? Memanglah cerita pasal cemburu. Tapi cerita tak boleh kawal diri tu. Word dia adalah tak boleh kawal diri. Ha, tu ceritanya. Kalau nak jawab, jawab kat mahkamah. Sebenarnya, sebenarnya benda ni jawab kat mahkamah. Hmm. Boleh tapi bukan suami saya okey lagi. Itu okey lagi. Ha. <laughs> Itu lagi lagi. Ini menyatakan saya tak boleh kawal diri saya. Takut jadi mudarat. Memanglah perkahwinan yang boleh jadi mudarat tu akan menjadikan hukum yang boleh jatuh haram. Tapi mudarat tu, tapi mudarat itu ada sebab kejahilan kamu. Kamu bukan orang jahil. Kamu orang berilmu. Ha, ni kadang-kadang ni soalan iman. Kalau orang tanya saya. Ha? orang tanya saya apa boleh terima tak boleh tidak soalan tu kita pembentukkan balik awak macam mana orang tanya macam ni di mana Allah ha, di mana Allah kalau kamu tanya sebab nak belajar silakan tapi kalau kamu tanya sebab nak tahu jawapan saya akan tanya itu soalan tak patut ditanya ha, tanya kita tentang takdir. kan perkahwinan yang takdir. Dan kita kena belajar terima benda yang kita tak suka. Satu, keduanya, ada berbicara soal saya tak boleh kawal. Saya tak boleh kawal. Hmm. Bila sebut saya tak boleh kawal, di mana nilai agama? Bukankah agama yang mengawal diri kita? Kalau macam tu, kena benda yang kita tak suka, hot button, oh kita tak boleh kawal. Alasan kita, kita tak boleh kawal. Habis kita ni yang mana dah melalui poligami ni melopong lah. Melopong lah dia. Alah, hai, masa macam <laughs> macam tokono je kami ni ada berpoligami ni. Orang nak menuntut ilmu. Ha. Nampak tidak? Saya kalau boleh cakap ni, kalau orang bukan ada beg orang tak apa, saya boleh terima lagi. Tapi kalau boleh cakap tu ada beg orang tolong jaga agama. Kita dapat duit pada agama tau. Ha, tu cakap tu terang, saya cakap tu terang. Orang perempuan pun. Semua dalam ni. Dan lelaki pun. Kita ini mulia sebab agama tau. Agama Islam memuliakan kita. Tolong jangan pertahankan diri dengan mempergunakan agama. Patutnya pergunakan diri untuk pertahankan agama. Ni pergunakan agama untuk pertahankan diri. Kita guna diri kita. Kita ni dimuliakan contoh orang perempuan. Kalau tak kerana Islam, orang perempuan tak dipandang tau. Nabi datang angkat martabat balik. Jadi pertahankanlah agama. Biar orang nampak agama ni hebat. Eh, hebat ni awak boleh. Kenapa awak boleh terima? Sebab kita kan orang Islam. Kita ada Allah. Memang saya tak suka. Tapi adakah kita ada hak untuk memberontak? Kan? Oh ni tak ada yang boleh kita elak. Memang. Masalah nak elak tak elak. Saya nak bagi tahu. Bukan semua jadi pun. Lagi satu saya nak bagi tahu. Macam kompon-kompon dia. Ha, macam kompon-kompon dia lelaki tu akan kahwinnya. Kan? Di sini kita akan nampak belajar bab takdir. Dan ini yang saya kena dulu. Bila saya cakap ini, oh ustaz ni sebut poligami. Eh, ustaz ni poligami. Sikit-sikit poligami. sekarang siapa kesudah isu poligami? Lepas tu tak kerti-kerti nak jawab lagi. Ha, tak kerti-kerti nak menjawab lagi. Ini soalan takdir. Saya pun ajar bahawa takdir. Saya ada, mana ada menggalakkan orang untuk kahwin lagi. Tak ada pun. Even orang saya saja tiba-tiba WhatsApp ke PM saya nak tanya pasal kahwin minta mak saya tak layan pun. Nak belajar hakikat kehidupan. Belajar sampai habis sungguh-sungguh. Han lah lagi. Ha. Nampak tidak? Soalan takde tolong. Tolong eh jemaah sekalian. Ha. Patut kita pertahankan agama. Ada jawab. tu betul skinshow. Orang yang lain yang mana 50-50 atas pagar ni suka lah. Eh? Ha, jadi kalau contoh, ha, dia jawablah dengan Allah. Kalau dia nampak sangat benda tu betul, ha, silakan. Ha. Cemburu ni, oh, cemburu-cemburu ni, benda boleh hilang lah. Ha. Bukannya, kalaupun kita ni, dah faham kan cemburu ni adalah benda yang tak sepatutnya ada dan benda tak elok pun cemburu ni. Bukan boleh doa minta kepada Allah, hilangkan cemburu. Tu masuk dia. Yang so-so saya okey lagi. Orang ialah background. Boleh Mereka memang jadi macam itu. Tapi kalau kita ni ada agama cakap macam itu. Oh saya. Cakap kat saya, saya tadi pagi tadi. Melenting tu saya. Saya marah betul saya cakap. Saya tak terima satu kenyataan macam itu. Ah, ha. At least bagilah jawapan orang. orang ada, at least kita dapat ilmu lah. Dan benda ni soal hati tau. So, soal hati ni kena bagi input yang mantap. Sebab hati ni akan menentukan kepada yang lain. Allah inna fi jasa di mud'ah. Fa'idha solat solat jasa da kulu. Fa'idha fasada, fasada fasad jasa da kulu. Allah wahaya qalbi. Dalam diri anak Adam tu seketul daging. Kalau baik daging tu baiklah semua. Kalau buruk dah, buruklah semua. Mereka tidak? Ini jawab soalan tiba hati, -hati. You are present your heart. Oh, kan? Bila you bercakap, you present your punya hati. Dan berhati-hati sebab kita mengajar. Hmm. Isu pergi sekarang mana-mana Ustaz. Ya, di mana-mana. Dan benda ni saya dah cerita dulu dalam pengajian kita. Tapi adalah setengah jemaah peli-peli. Ustaz ni cakap poligami lah, poligami lah. Ha, sekarang, oh, uh, Alhamdulillah dah mengaji pada awal. Boleh faham dah pengajian. Sebab tu saya tekankan dalam pengajian. Ha, tu jemaah sekalian. Ha, jadi itu saja. Dan saya nak bagi tahu, agama membezakan kita. Agama akan membuatkan kita berada berbeza. Dia tak suka pergami, tak kisah. I don't care. You suka, tak suka. I tak, tak, heran. I tak mau dengar you suka ke tak suka. I tak dengar. I nak dengar apa poin agama. Dan jangan pergunakan agama untuk backup diri. So, apa agama? Agama macam ajar apa? Okay, katalah takdir. Please, bercakap. Cuba bercakap bagi tengok orang yang dah berpoligami kadang-kadang benda yang terjadi cuba cakap bagi pihak umum bercakap oh ini takdir kalau kena kat saya pun mungkin saya tak boleh nak jawab suka atau tidak sebab takdir dan saya berharap Allah bantu saya untuk tidak buat perkara yang buruk mungkin dalam kita berharapan takdir buruk ada dalam perkara kita perkara yang buruk mungkin kita akan buat keburukan ha, jawablah benda ilmu takkan tak boleh jawab bagi orang berfikir Bukan, saya tak suka. Saya tak suka. Contoh. Macam tadi saya bagi tamsilan. Saya tak suka orang maki saya. Eh? Jangan maki saya. ya. Eh? Dan nanti saya tak boleh. Sekarang saya saya tak boleh kawal diri saya. Sekarang saya termaki pula. Kan? Tama? Ha. Ah. Itu sepatutnya. Jadi jawab. Akhirnya tak ada beza dia. Ha? Tak ada beza. Allahuakbar. Lepas tu, Yes, merendahkan suami daripada depan. Suami saya tak berani tanya. Ini apa ni? Ha, minta maaf saya kena cakap dekat kumpulan ni sajalah. Saya nak cakap ke mana lagi platform jemaah yang ada. Tadi pun saya nak cakap kat majid juga. Ha, ha, itu dia. Ya. Lelaki tak berani cakap. Malu. Memang itu salah satu memalukan suami. Malukan suami depan depan lah. No, patut kita angkat. Patut saya tak berani. Saya tak berani dengan suami saya. Ini suami saya tak berani. Ini tanya soalan macam ni. Ini satu benda. Benda yang. Dan dia dah jadi kenyataan dan keratan dah. Orang dah kerat. Saya dah, saya dah anggap. Saya tengok je. Habis. Habislah. Betul. Selama apa hari keluar. Oh, hmm. yang itu pun share. Yang ini pun share keluar. Oh. Yang mana tak pagak. Oh. Suka. Jawablah dengan ilmu. Ha? So, suami saya tak berani saya cakap. Biarlah suami tak berani, like, suami, isteri tak ialah cakap. Macam bangga benar suami tak berani itu. Saya cakap tu tukang. Suami tak berani lentak dia, tak berani cakap. Ni isteri. Eh suami saya tak berani Ni, tanya saya. Oh, moy macam besar benar cakap. Biar saya cakap. sekata. Awak kalau suami tak berani sudah, biar suami tak berani seorang-seorang. Ini uh, isteri ada peluang. <laughs> Ha, dah jadi modal untuk mereka menolak pulang ini. Benar tu Tuan Fikri. Akhirnya. Di mana kelebihan agama? Tak ada beza. Sebab dia figure agama. Kalau tidak janganlah jadi agama. Jangan buat figure agama. Buat figure artis. Ha, buat figure artis. Ha, artis tak apa. Kemungkinan artis kot. Itu je lah. Artis mungkin. Saya tak ada komen pun. Saya hanya masuk sikit-sikit. Ha, ini saya komen depan-depan. Tuan sebab ni benda terbuka. jawapan jawab terbuka. Saya cakap tu umum macam inilah. Kalau bentuk khusus cakap daripada depan. Berdua ke saya akan cakap daripada depannya. Ha, jadi, mudah-mudahan lah. Ha. Hmm. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Hmm. Ini mengukur tahap. Kefahaman kita tentang kuasa Allah. Kadang-kadang kan. Kita boleh menilai satu perkara. Betapa cetek dan dangkalnya kita. Ha? Cetek dan dangkalnya keyakinan kita. Ha? Pada Allah. Dia cakap macam inilah. Macam confirm je lelaki kamu tu akan kahwin dua. Ha? Macam confirm sangat je. Eh? Dan macam confirm sangat je eh? kamu tu akan kekal dengan dia. Eh? Bercakap soal jodoh, takdir, mati, hidup, rezeki. Janganlah. Cakap biar berlapi. Ha? Cakap biar berlapi. Cakap biar pandang-pandang. Dengar-dengar. Hmm. Tak kisahlah siapa. Ini kadang-kadang bila bat nafsu, bat perasaan, hilang jati diri. Hilang haibah kita. Jadi budak-budak balik. Ha, ini ni kadang-kadang ada tua tua, kadang-kadang datang cemburu memang macam budak-budak teruk lagi pada budak-budak. Ha, ini ada, ini kematangan. Sebab tu kematangan ni rumah tangga. Bukan kematangan tangan duduk Dia Dia saya matang ya Saya matang ya Saya dah usia dah Saya matang <laughs> Tak ada Aku tengok kau soalan Aku tengok aku badu Bergaduh sehari ha, Tengok soalan-soalan Benda-benda yang kau tak suka sehari ha? Ha. Keluarlah pengai Menjerit kadang-kadang ha, Mengacau ha. Itu kalau macam itu Cara tu Kalau jadi juga tu Jadi hantu kalimah Hantu kalimah keluar ha, Nanti orang cakap Lah Tak boleh ke Oh, cakap cinta Allah. Kau orang nak beli-beli dah. Walaupun kita tidak macam itu, kita pertahankan agama. Sifat orang beragama takkan macam itu. Dan kita takkan cerita kelemahan diri kita. Mana boleh cerita kelemahan kita? Nampak tidak? Apa pun kelemahan kita, simpan. Ha. apa saja kelemahan kita, simpan. Jangan terbuka. Itu terang-terang buka kelemahan diri, saya silap, silap mengaibkan diri. Ha. Ustaz nak bertanya dengan pakar tak bertali. Itu penanggal, panggil. Faham? Gantung tak bertali, jadi penanggal. Jadi, panggil Ustaz Rukiah kan. Janganlah biar gantung tak bertali penanggal tengah huyuh, hayang tu huyuh yang pergi lah mahkamah. Ini satu saya cakap seterang. Eh. Apa pun masalah rumah tangga, pergilah mahkamah. Ha? Sebab tu poligami pun sebenarnya mahkamah. Tak ada orang luar sibuk pun. Yang sibuk komen tu. Kenapa? dia hakim yang komen. Nak cerai pun cerai kat mahkamah. Bila dah selesai mahkamah, han, jangan buka mulut pula bising kat luar. Memang nak kena lagi Dah selesai kat mahkamah, mahkamah. Hang nak bersilat bersilap kat mahkamah. Patutnya keluar mahkamah, senyap. Ini jenis tak boleh tahan mulut. Kan? Macam mana Nabi dah kata mulut tu jaga. Mulut tu jaga. Tak kerti-kerti nak jaga mulut. Lepas tu convince orang, duk pengaruh orang. Apa ni? Allahu Akbar. Oi. Awak marahlah. Agama jadi contoh macam itu Bagaimana ha. Bagi mana masalah rumah tangga, jangan malu jangan segan, pergi ke mahkamah Habis cerita. Pastikan yang tahu isu tu adalah orang pegawai saja. Keluar tu tak tahu, nak, eh kenapa apa masalah you? Ha, tanya pegawai saya. Ha, tanya pegawai yang dok handle kes saya. Ah ha, tengoklah pegawai tu nak cerita ke tak. Nak tahu tak? Ah ha. Pergi jumpa mana-mana pegawai yang handle. Lepas tu tanya kita. Buat muka tak malu. Buka, buat muka sadin kan. Eh, saya nak tahulah perangai uh, tu. Kenapa ya? Awak siapa je kak? Eh awak siapa? Awak dari planet mana? Ha, ustaz tanya kak. Awak siapa nak tahu masalah dia? Ha, confidential. Confidential. Tiba-tiba keluar. Hmm. Elok-elok dah cerai kat mahkamah. Berbunyi juga kat luar. Cakap macam itu ni, pompek, pompek, pompek. Tak puas hati, duk pengaruh orang pengaruh ini. Apa punya cerita macam ni. Contoh lagi buat poligami. Dah kata kat Selangor, poligami ikut mahkamah. Biar selesai kat mahkamah, ha, pergi bergaduh kat luar tu kenapa? Ha, pergi meremehkan suami, kata suami tak betul, kumpang-kumpang cakap. Apa cerita? Mampu tak mampu, saya mampu. Jawab depan hakim. Biar hakim yang, yang sekolahkan kita sekejap lagi. Ha, cakap ni, saya tak boleh ya Arif. Saya tak boleh. Saya tak boleh kawal diri saya ya Arif. Kejap lagi kan saya jadi setan. Cakap tu. Habis cakap tu. Kan tu terang. Ni kat mahkamah. Ha. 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 Ni kat mahkamah saya senyum, Lepas dah settle ke, duk kempen dan jadi ekor menentang poligami. Itulah. Hmm. Benar tu tuan saya, saya Saya tak langsung mempanggil masyarakat umum. Kita dah lah kita nak nak kembalikan aizah Aizah agama. Tiba-tiba orang yang ambil peluang nak tengok kelemahan. Ha inilah dia. Orang oh, perempuan sama je. Ustazah tak ustazah. Kalau kena bab ni. Hmm. Dah. Nampak tak nilai dia? Allahuakbar. Kita nak. Ui dia dengan ustazah ni agama. Orang agama ni memang macam ni. Oh, beruntunglah dapat yang beragama Secara langsung, kita semua nak jadi orang agama Sebab orang agama ni ada privilege Ada prestige Dia boleh menghadapi semua isu Menyebabkan dia berbeza dengan orang lain Ni orang sama But it's different Kena cari makan je Alhamdulillah cakap Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Khairul maslan. Okey, baik. Ha okey dah tu. Ha, mudah-mudahan sampai lah mesej tu. Yang pertama set sentuh bab tu eh. Ha so, suami saya pun geleng kepala nampak tak isteri Allah akbar. Iyalah. Betul tu buat rasina kan. macam mana kan? Kadang-kadang benda-benda macam ni. Yang pertama saya nak respon malam ni. Bila dia dah jadi viral, dia dah ambil keratan. Saya dah tengok tu pagi tadi. Saya dah, dah marah. Dah saya ingatkan benda tu habis kat situ. Sebelum tu lagi. Rupanya berpanjangan. Jadi agama. Agama. Agama tu jadi isu. Sebab dia figure agama tapi jawab atas peribadi. Bagi saya tak tak sepatutnya macam itu. Okey satu. Kedua. Kita patut didik masyarakat. Kita sebagai pendidik. Walaupun pahit macam mana pun kita nak lalui situasi apa pun tapi kita sebagai pendidik wa imma kita dimalukan aib kita dibuka ataupun macam-macam lah tapi kita sebagai pendidik kita kena usaha biar orang belajar sesuatu daripada kita bukan aku pun sama eh samalah kita kita serupalah bab kata ape ah kita sama ya roh orang nak nak mendidik agama kalau tak larat duduk belakang kalau tak rasa tak kuat untuk jawab, duduk belakang. Nampak? Kedua, bagi masyarakat faham. Yang, yang ketiga, kita ni dah dapat benefit daripada agama. Semua. Bila kita dapat benefit daripada agama, agama telah menjaga maruah kita. Why not kita jaga maruah agama? Ha? Nampak tidak? Oh. Ha. Evita, ni bukan soal terlalu bayaran tinggi. Tak ada bayar pakar lawyer, pergi saja. Ha, ni mesti tak dapat maklumat yang betul ni. Peguam bela kerajaan menunggu lama untuk di mahkamah. Tak ada. Cuba lagi. Minta doa kat Allah. Jangan pergi dengan kain tak puas hati. Apa-apa keputusan. Sebelum nak buat apa-apa. Minta dulu. Tolong Allah. Hmm. Saya lah sebagai contoh lah Ini kerajaan kan okay, Saya cerita anak saya lah Cerita bak kerajaan sikit eh. saya, dah, saya ada perhati lah Benda yang ada kes ni Tolong selesaikan cepat Saya pun melalui cara, kerajaan juga Saya nikah okay, Dua dua hal Bak kerajaan saya cerita Pertama anak saya tadi Anak saya nombor tiga Dia tergantuk kepada Janah Terkoyak dahi Saya tak ada apa-apa insurans Saya tak ter tergang Dan benda tu kita faham oh swasta baru cepat Swasta baru cepat Lambat juga Lain sekali saya bayar 1 dia pun 2 ringgit Tu hospital saya tujuh Malam masuk Besok keluar Scan otak tau Semua hospital yang swasta tak ada Kena pergi saya tujuh Tu saya nunggulah anak saya Habis kuliah rumah saya Azwa, Gina ni Isteri-isteri Pergi bawa Pergi hantar hospital Mereka balik Habis kuliah saya pergi Start pada pukul 10 sampai ke subuh hari Jumaat. Ingat lagi. Mana kata hospital kerajaan menyusahkan? Tak susah pun. Tak lambat pun. Saya duduk dalam tu saya tengok. Memang passion ramai. Kat unit emergency kan. Tapi apa kita buat? Kita ada doa kan? Doa lah. Solat sunat uh, dua rakaat. Waktu saya terima berita tu saya tunjuk. Omar saya tunjuk kan. Tau koyak ni ha. Inna lillah wa inna kita solat dua rakaat? Kepada kita minta tolong dengan Allah. Kita cakap Allah mudahkan semua. Doktor pakar ada, doktor tu ada, Kiu kita pun sampai. Elok dia. Besok dia sempat saya solat Jumaat pula tu. Sebelum Jumaat pagi boleh keluar. Dis Discharge pukul 8. Pukul 9 pagi dah keluar. Sempat saya bawa balik pergi solat Jumaat. Apa? Satu, keduanya dalam bab kahwin lagi. Saya melalui tiga, tiga. Bukan tiga, empat sebenarnya. Hanya malah tahu, -tahu lah Nanti saya cerita tiga kes. Ha? Semua mahkamah. Semua mahkamah kerajaan. Dan nak jadi cerita, Allah pemudahkan. Nampak? Itu ha, cara dia. Jangan kita skeptikal. Jangan kita buat satu conclusion. Jangan kita buat satu prediction. Benda yang tak pasti apa jadi, jangan predict. Kita Bubahkan prediction tu. Kita kata, Ya Allah permudahkan, permudahkan, permudahkan. Benda belum jadi. Walaupun pernah berlaku, katalah Puan, oh kena tunggu lama. Okay, why not kita hope lah ke Allah? Ya Allah, aku tak ada duit, Ya Allah. Aku nak opah lawyer, berpuluh ribu. Himat bantuan kewaman, ada kan? Ha, tapi janganlah kita kata, hmm, himat bantuan kewaman, hmm, lambat. Tapi kita dengar kata orang buat apa. Walaupun kita dah pernah terkena lambat, tapi janganlah kita bawa yang lambat itu ke depan pula. Benda ke depan kita tahu apa cerita. Jadi jaga sangkaan. Jadi Puan Abby, tolong selesaikan cepat. Jangan biar gantung tak tali jadi penanggal. Faham? Ha, jadi penanggal. Selesaikan cepat. Insya Allah. InsyaAllah. Ha. ha? Jadi sedangnya yang memulakan Allah SWT. Ha. Baik. Bismillah. Alhamdulillah. Jadi memang kita semua lalui proses. Semua memang proses normal. Kena ni, kena ada statement bank, kena borang, tiga salinan tebal-tebal. Kita hadapi je lah, tak payah nak kata, payah lah, apa lah. Eh, payah ni. Jangan, jangan, jangan. Kita jangan buat satu kesimpulan. Jangan buat satu kesimpulan pun jangan, sangkaan pun jangan. Kita berharap dengan kebaikan. Ha? berharap dengan kebaikan. Antara ilmu hakikat kehidupan ni adalah kita sangat menjaga sangkaan kita. Kita tak akan bersangka benda yang ke depan yang belum pasti. Kita tak akan bersangka. Yang penting kita lebih baik melihat kebesarannya. Ha, itu sebenarnya buah dia. Akhirnya banyak kemudahan Allah berikan. Nampak? Apatah lagi kita nak selesaikan macam di Puan Ibu kita nak keluar daripada kemelut permasalahan Ha? Eh? Sebab tu kalau di mahkamah pun ada kecerai fast track pun ada. Adalah laluan-laluan dia. Eh? InsyaAllah. Yang penting sebelum kita nak buat sesuatu itu, make sure kita benar-benar bergantung harap kepada Allah. Yakin tu. Yakin Allah bantu. Eh? Baik. Buku ya, ni kat titi ni. Boleh inbox siapa-siapa jemaah kita. Eh? Ha, Ferrari. Oh, Ferrari. Nombor <laughs> pasal. Allah. Allah Akbar. Baik, jemaah sekalian. Mari kita tutup dengan munajat umat. InsyaAllah. Uh, Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Allah berikan kekuatan pada kita, jemaah sekalian. Apa pun permasalahan. Ingat, masalah ini ada satu wasilah untuk kita mengenal Allah. Pegang tu baik-baik. Masalah ada satu wasilah untuk kita mengenal Allah. Apa pun masalah, kita nak kenal Allah. Pada masalah itu, melalui bantuannya, melalui kekuasaannya, melalui jalan-jalan yang tak disangka-sangkanya. Eh? Ha. Yang ngaji pun bersangka, yang tak ngaji lagi parah. Ya, Tuan Raja Zalizal, itulah dia. Bukan kata yang ngaji pun bersangka, yang dah tak ada pun ada. <guluh> yang lari pun ada, yang angkat kaki pun ada. Macam-macam Ha. Ngaji bukan tak ngaji. Woi, rapat ngaji. Tapi itulah. Kan? ah ha, milik Allah. Kita tak boleh nak tengok sebab tu yang mana Allah pilih tu konsisten ni bersyukur, doa biar Allah tetapkan. Sebab ha, banyak dah, banyaklah surut-surut pasang surut ni. Ha, saya doa saya je agar biar saya je tak berhenti bercakap. Ha, bagi kekuatan bercakap menyampaikan kebenaran, kebaikan walaupun kita tak ada kesempurnaan. Ha, memang cabaran lah untuk menyampaikan. Tapi kalau kita diamkan, lebih pala. Hmm. Biarlah kita ke depan bercakap. Hmm. Yang datang pergi tu, biar pergi. Pergi pula dengan macam-macam cerita. Hmm, Lentak. Biarlah. Macam-macam ada. Allah Akbar. Baik. Mari kita tutup dengan munajat umat. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat. Mudah-mudahan Allah angkat diri kita untuk dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين او رحمن رحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Allahumma bil hakil fatiha wa bi anki allazi jaa bil fatihah. wa bi anki kaman unzilat alayhi al fatiha nas'aluka an ya Allah fi kulli haja ya rab khususan kepada negara Malaysia ya Allah jauhkan daripada bala bencana malapetaka banjir besar kemarau berpanjangan kesusahan kepayahan ya Allah Nas'aluka an ya Allah fi kulli hajat ya Rab Khususan pada semua jemaahnya ada pada malam ni ya Allah. Kabulkan segala hajat kami dunia dan akhirat ya Rab Permudahkan segala urusan kami dunia dan akhirat ya Rab Nas'aluka an ya Allah ya Rahman. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam warahmatullahi wabarakatuh Wassalamualaikum warahmatullahi minkum Wassalamualaikum wa minkum taqabbal warahmatullahi karim Alhamdulillah warahmatullahi ya wabarakatuh. Wassalamualaikum syukur pada Allah saya, saya sudah majlis menajat umat Alhamdulillah tahniah pada semua yang Berusaha untuk istiqamah dalam munajat umat ini Nampak biasa je sebab dah biar hari dibiasakan. Tapi kesannya luar biasa. Kalau kita tengok cuaca negara di dunia, kan macam-macam isu sedang berlaku di masa kalian. Jadi kita berharap kumpulan yang kecil ini uh, punya hajat yang besar. Jadi mendoakan negara. Setiap malam kita doakan di kalian tanpa miss. InsyaAllah. Kerana kalau jika kalau berlaku apa-apa keburukan atas negara Malaysia kita ni, kita pun susah. Ha, ni watan, cinta pada negara ni adalah sebagian pada iman. Eh, tempat kita ibadat. Setakat ni, insyaAllah kita setiap malam doakan. Dan kita jemaahnya saling mendoakan. Eh. Kita saling doa mendoakan agar kita ada satu uh, satu lajnah, eh, satu kumpulan yang saling doa mendoakan dengan keadaan sekarang dengan isu yang saling ya nak jatuh menjatuhkan dia bukan nak doa, mendoakan walaupun dalam mulut kita nak doa tapi sebenarnya sudut hati kita Allah akbar jadi mudah-mudahan ini salah satu jemaah yang benar-benar nyada -benar ini Allah berikan kuasa saling doa mendoakan kita nak melihat sama-sama kita nak berjaya dunia akhirat kita kalau dengar dia jemaah kita yang susah, yang sakit, yang terabai mungkin. Bagaimana dia istiqomah dan pengajian, kita doakan. Kita doakan. Alhamdulillah Allah. Allah bantu. Allah maha kaya ni sekalian. Allah bagi syurga ni yang paling last sekali keluar daripada neraka. Sepuluh kali ganda dunia. Jadi setakat nak selesaikan masalah kita yang kat dunia ni, pula sangat. Jadi Allah maha berkuasa untuk selesaikan semua masalah kita. Walaupun kita hanya mampu mendoakan. Namun mendoakan itu adalah senjata yang, yang sangat penting. Untuk kita mendoakan uh, dengan hati yang jujur. Hati yang benar-benar nak tengok uh, sahabat jemaah ini keluar pada masalah. Kadang-kadang orang ni dia... Orang tu ada masalah kan. Lepas tu dia... Ah, uh, Pandailah dia. Langsung kita tak fikirlah. Ini ha, kita setiap malam kita memikir bila kita kata uh, nas alukaan ya Allah fi kulli hajat bagi semua jemaah yang ada di dalam ni jadi kalau nak termasuk dalam doa tu maka hadirkan diri anda hadirkan diri anda untuk kita ni 40 orang doa amin pun dah dah termasuk dalam uh, mustajab ni doa ini kan 200 lebih setiap malam campur 200 sini ni ni ini, ini lagi lebih sikit ni kita tengok ni kan. Oh, kat seribu kan. Jadi, saya kira, Masya Allah, ni satu usaha yang murni. Dan nak pula, Alhamdulillah, kebelakangan ni makin lama kan. Makin lama tengok perjalanan kita. Uh, Tuan Guru saya juga, Dr. Syukri, mendoakan hmm. usaha murni ni. Yang hmm. beliau juga ketua jabatan Suludin dengan. Jadi, kita pun nak kembangkan lagi pengajian. Jadi, saya kira ini satu usaha untuk memantapkan lagi untuk membersihkan segala anasir-anasir yang buruk maka berusahlah untuk kita duduk dalam uh, jemaah yang nak berusaha jadi baik ni. Ha, uh, kita memang banyak salah. Salah confirm cari jumpa. Tapi kita nak jadi baik. Ya? Nak jadi baik. Ha, uh, jadi kita kena duduk dalam jemaah yang saling doa mendoakan. Sebab kita nak baik seorang, -seorang tak, tahu tak, berkat, takkan boleh macam ni masalah. Tersama so, mimpilah nak baik seorang-seorang. Kita baik ni sebab ada doa-doa orang-orang terdahulu. Mak ayah kita, tuan-tuan Tok yang keturunan. Semua doakan. Dan paling penting Nabi SAW mendoakan kita. Ha, jadi kita sambung doa tu dengan kita ada jemaah yang begini. Kita saling doa mendoakan. Ha? Eh? InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan. InsyaAllah. Munggu esok insyaAllah. Oh ya yeah, esok ngundi ya. Yeah. Oh ya yeah, ya yeah, betul-betul. Uh, apa? AJK di yang yang meninggal tu Anji di mana? Di Pekan kan? Hmm. esok okay, okay, saya di di Siangkang tak dapat ada pergi undi tapi besok kuliah subuh ada insyaallah. Baik, uh, jumpa hari Ahad nanti dan besok subuh dan kelas-kelas pengajian yang seterusnya. Wallahu alam. Aku lu kali hadza wa walaikum, wa bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangguh dengan tasbih kafarah dan salatul hasan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إلى إنسان في إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والله أعلم بصواب تكبير الله